Welcome back guys to Holistic Lab YouTube channel. Okay, it's me again, Ika. Okay tak puasa korang? Okay, semoga dengan puasa kali ni kita diberikan kesihatan yang lebih baik untuk kita menunaikan puasa dengan lebih tenang. Ha, kalau nampak muka Ika macam biasalah. Ika memang suka tanya-tanya orang ni. Okay, so kali ni Ika nak serbu diorang semua untuk kita tanya soalan berkenaan dengan pengetahuan tentang Ramadan. Kali ni Ika nak tanya pengetahuan korang berkenaan dengan kuis Ramadan. Okay, sudah ready ke belum? InsyaAllah. Okay, ready tak? Okay. Okay. Ready? Okay, ready. Okay, so siapa-siapa yang nak jawab boleh angkat stick tu. Okay, faham eh? Ready tak? Dah ready? Betul? Okay, ready eh semua? Tak, korang dulu you pass out, you PKK berapa? 8. Ah, 8. Okay. Kita 7. Okay. Tapi yang B tu apart lah. Tak betul. Okay, pasti eh sebab ni tricky. Dah ready. Ready ke belum ni? Nampak macam tak excited ni. No. Okay, couple yang ni tak ready. Soalan pertama. Hari tu ada tengok tak announcement puasa oleh Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad? Tak. Alah, soalan dia. Tan Sri Syed Daniel masa tu pakai baju color apa? Yes, betul. Agak-agak dia pakai baju color apa masa dia announce puasa tu? Color pink. Tahun ni kan color pink. Betul. Tengok TikTok lah. Soalan yang kedua. Puasa ialah menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa bermula dari. Dia tak ambil. So saya lah yang jawab kan. Betul saya. Okay. Bermula dari terbit fajar sehingga terbenamnya matahari. Yes. Betul. Okay. Misalkan daripada sebelum subuh sampailah azan maghrib. Bahasa senang. Bahasa senang. Fajar sehingga terbenam matahari. Yes, betul Nurin. Okey. Bermula dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Yes, betul. Soalan ketiga. Apakah hukum bersahur? Sunat. Okey. Sunat. Sunat betul. Angkat tu. Angkat tak. Kau angkat biar awak. Okey. Okey. Apa? Sunat. Betul. Okey, sunat. Sunat. Betul. Berikut adalah hari-hari yang diharamkan berpuasa kecuali 10 Zulhijjah, 1 Muharram, 1 Syawal. 1 Muharram. Yes, betul. 1 Muharram. Yes, betul Hakim. 1 Muharram. Manakah antara berikut merupakan hari yang diharamkan untuk berpuasa? Ni pun soalan pilihan. Yang diharamkan 10 Muharram, 10 Rabiul Awal, 10 Zulhijjah, 10 Rejab. Zulhijjah. Betul. 10 Zulhijjah lah kot. Yes, sebab time tu orang wukuf. Betul. Pahala membaca Al-Quran dan bersedekah di bulan Ramadan berganda daripada bulan-bulan lain. Betul atau salah? Betul. Betul. Okey. Betul. Yes. Betul. Betul. Apakah hukum orang yang berpuasa terkentut di dalam air? Sah tak puasa dia? Sah. Betul. Kentut sikit ke kentut melegak? Mungkin Syakira nak jawab kot sebab biasa kita gelegak. Okey, tak macam tak ada kena-mengena je sebab kentut tu dia keluar daripada tubuh. Dia yang batal tu masuk. Okey, okey. Susah ke tak? Susah. Okey, sah puasa betul. Maksudnya, biar dah bintang yang berpuasa di bulan Ramadan adalah rukun Islam yang keberapa? 1, 2, 3, 5. Lima lah, lima Keempat. Dia ada dalam rukun atau nombor rukun? Rukun pertama.
Allah. Tiga. Yes, betul Nuri. Ajak nak kena nyanyi dulu. Rukun Islam lima perkara wajib. Lah, okey, rukun yang ke? Dua. Yes, betul. Yang ketiga. Macam mana dah nyanyi dah ni? Cuma nyanyi tak nyanyi tak habis. Aku tak tahu lagu tu. Okey. Nyatakan dua syarat wajib puasa. Dua syarat je. Berakal. Betul. Akil balik. Betul. Islam. Okey. Waras. Yes, okey, betul. Member agama. Okay. Macam mana kita nak tahu esok puasa? Tengok anak bulan. Betul. Tengok pakcik baju pink tadi. Dia cakap apa? Kalau dia suka-suka, kalau suka raya-raya. Okey, ha. Itu secara tu lah. Okey, secara yang betul-betul. Yang praktikal. Ha. Tengok anak bulan. Yes, tengok anak bulan. Kau sini 8 ni. Ni 7. Sebab tu 7. Anak bulan. Okey, betul. Dengan tengok anak bulan. Okey, betul. Apa hukum kalau orang tu terlupa bangun sahur, lepas tu dia teruskan je berpuasa pada esok hari? Ha, dia dah niat dah lah apa semua. Sah. Okey, sah puasa dia. Sah ke tak sah? Sah. Okey, betul. Sah. Tom Cruise, dia tengah makan roti. Okey, lepas tu dia mendapati roti tu busuk. Lalu dia keluarkan daripada mulut dia pada bulan puasa. Apa hukum puasa dia? Maksudnya sah ke tak sah? Tak sah. Sebab apa tak sah? Sebab dia Tom Cruise. Okay. Kenapa dengan Tom Cruise? Ha? Bukan Islam. Yes, betul. Tak sah lah. Sebab dia makan. Okay, betul. Betul-betul tak sah. Sebab apa tak sah sebenarnya? Sebab dia tak Islam. Betul. Aminah Angela Zahra yang berumur 7 tahun and dia berpuasa penuh 30 hari pada bulan Ramadan. Sah tak puasa dia? 7 tahun. Sah. Betul. Sah. Sebab nanti dia sebenarnya tak balik lagi. So tak apa je kalau tak puasa. Tapi tanya sah ke tak kan? Sah je lah. Yes, betul. Sah puasa dia. Tapi dia mesti dapat diraih banyak. Ahmad makan selepas mendengar bunyi azan tapi puasa dia batal. Kenapa? Makan selepas dengar bunyi azan. Sebab dia makan lepas azan Zuhur kot. Betul Zahira. Aku nak cakap sebab bukan bulan Ramadan. Dia makan lepas azan asar. Betul. Okay, Siti telah berpuasa pada 1 hingga 6 Syawal. Berapa hari lagi dia perlu berpuasa untuk cukupkan puasa 6? Satu hari lagi. Betul. Yes, betul. Sebab 1 Syawal tak boleh puasa. Dia haramkan berpuasa. Hari. Betul. Dapat tangkap. Siti ni gedik nak puasa awal Syawal. Awal-awal tu kan mak kau masak kau banyak. Kau nak juga makan. Nak juga terus sambung. Nak pahala setahun tu. Okey, macam mana niat berpuasa? Boleh bacakan tak? Lawa itu Samaruddin Al-Adai Fadi Ramadana Aziz. Aku berpuasa esok hari pada bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Betul. Okey. Ha, so macam mana? Korang dapat belajar something tak daripada kuis Ramadan kita tadi? Kalau ada, jangan lupa like, comment and share video tadi tau. Bye.